Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim alamin Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihil al kiram Apa khabar sedang penonton Mudah-mudahan semuanya dirahmati Keluarga kita dirahmati Mudah-mudahan kita di bawah perlindungan Allah SWT Seperti biasa kita mulakan Majlis ilmu kita pada hari ini Dengan baca umur Quran Al-Fatihah Kita baca bersama-sama Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdin nas-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin alhamdulillah mudah-mudahan dengan kita mulakan majlis kita dengan baca ummul quran pertemuan kita majlis kita pada malam ini dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita janjikan, kita akan baca tentang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tiga golongan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang disebutkan di dalam satu hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Salasatun yuhibbuhumullahu azza wa jalla rajulun qama min al-laili yatlu kitab wa rajulun tasaddaqa bi yukhfiha min shimalihi wa rajulun kana kana fi sariyatin fan hazama ashabuhu fastaqbal al-adu Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis ini salasatun ada tiga jenis manusia tiga jenis lelaki tiga jenis orang ha, kan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala yuhibbuhumullah wa azza wa jalla yang dicintai akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala apa dia yang pertama rajulun qama min al-lail yatlu kitab Allah seorang lelaki yang bangun di tengah malam menghidupkan malam dia apa dia buat? Yatlu Kitab Allah Dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran Kitab Allah Kitab Al-Quran Pertama Yang kedua Warajulun tasaddaqa biyamini Yukhfiha min shimali Seorang laki-laki yang bersedekah dengan tangan kanannya Tangan kirinya tak nampak apa yang dia sedekahkan Seolah-olah dia sorok sedekah Tangan kiri pun tak nampak yang ketiga, wa rajulun kana fi hazama ashabuhu fastaqbal adu. Seorang laki-laki yang berperang berjihad pada jalan Allah dan sahabat dia terbunuh dalam peperangan itu. Dan dia meneruskan jihad dia tanpa dia berpatah balik. Dia teruskan walaupun sahabat dia telah terbunuh. Maka tiga golongan ini adalah golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi marilah tuan-tuan kita melihat satu persatu bagaimana kita nak mendapat kecintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab manusia ni sanggup mencari cinta manusia. Sanggup janji dapat cinta manusia daripada zaman dulu lagi. Sudah jauh kaki melangkah ku tinggalkan tah Mata dan negeri Dahaga rindu Tidak terperi-peri Ingin bertemu dengan tujuh puteri ha, Itu cerita zaman dulu Sanggup tinggalkan tahta dan negeri Sebab nak dapat cinta daripada puteri-puteri Jula Juli bintang tujuh Itu zaman dulu Zaman sekarang ni Allah Nak dapat cinta manusia ni Siang malam pagi petang Tak tahu nak kabur lah Kenapa kita tak meraih cinta daripada Allah Dan yang sebenar-benar cinta Dan salah satu cara nak dapat cinta daripada Allah ialah Bangun di waktu malam Ya telu kitab Allah ia ya, ni orang yang selalu membaca Al-Quran Dia bangun tengah malam Apa dia buat dalam keheningan malam Dia baca Quran Orang lain tengah tidur Dia baca Quran Di keheningan malam Tafakur di kesyahduan Merindui janjimu Tuhan Bantuan di perjuangan Ku titiskan air mata Taubat segala dosa Moga terangkap penghijab kalbu Antara kau dan aku Ya Allah Ya Tuhan ku Ku sujud pada kuatmu Ku serangkan jiwa ragaku pada takdir iradatmu Subhanallah Bangun tengah malam Apa buat? Baca Quran Nabi SAW menyebutkan kepada kita Iqra'ul Quran Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi. Anaklah kamu membaca Al-Quran Kerana sesiapa yang membaca Al-Quran itu Akan sampai kepadanya di hari kiamat Al-Quran itu akan memberikan syafaat kepada pembacanya. Subhanallah. Bayangkan tuan-tuan, Al-Quran yang kita baca ni boleh memberikan syafaat, boleh tolong kita di hari kiamat. Ya, jadi sebab itu kalau kita baca Facebook belum tentu lagi. Kita baca WhatsApp belum tentu lagi. Ya, kita tengok bola sepak Manchester lawan Liverpool, nak tengok Muhammad Salah tu boleh tentu lagi boleh tolong kita di hari kiamat. Tetapi bila kita baca Al-Quran insya-Allah terang kubur kita bercahaya kubur kita rumah kita pun turun berkat tuan-tuan dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ustaz saya ni tak ada pandai baca Quran. Ha? Kalau tak pandai kak belajar, ialah pandai tapi tak adalah pandai pandai belagu belagu tu nama dia taranum. Tak belagu pun tak apa. Nak baca Nahuan ke Raj ke Sabah ke tak baca tahu pun tak apa. Nak baca Quran ikut kemampuan kita. Lah. Ada yang baca Quran setiap biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala talutu junud. Okey dah tu. Tapi ustaz tak nampak pun macam yang demo baca yang itu alhamdulillah ha, itu tak bayang tapi itu demo Iaitu Alhamdulillah lah, Suara dia mesedap Lapas panjang Tapi kita yang biasa-biasa ni Baca ikut kemampuan kita lah Janji betul tajwid dia Janji betul baris atas bawah semua Betul Jalan Insya Allah Setakat berlagu tu kita cantikkan lah nanti Kita usahalah bagi belajar Tapi setakat kita nak bagi lancar bacaan Sehinggalah Nabi SAW bersabda La hasada illa fisnatain rajulin atahu Allahul Qur'an fahuwa yaqumu bihi ana al-lail wa ana al nahar wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-lail wal nahar Jangan kamu jealous kata Rasulullah Rasulullah Jangan kamu dengki jangan kamu cemburu melainkan pada dua orang ni dua orang ni kita kena cemburu Siapa dia yang kita kena cemburu ni siapa dia Seorang yang dikurniakan oleh Allah kebolehan dia membaca Quran Maka dia membaca Al-Quran pagi dan petang Orang macam ni kita kena jealous Kalau dia boleh baca Quran pagi dan petang Kenapa kita tak boleh baca Quran Kita lawan dia ha, Yang ni yang kita kena lawan ni Kalau setakat orang lain pakai iPhone Kita nak pakai iPhone lantok je lah Orang lain pakai kereta besar kita pun nak lawan kereta besar Biar dia lah Tetapi kalau seorang tu baca Quran kita kena lawan dia boleh baca Quran aku pun boleh baca Quran dia habiskan surah al Mulk, surah yasin surah waqiah setiap hari aku pun kena habiskan ah yang ni kita kena lawan maksud lawan di sini bukan bertumbuk makna bersaing dengan dia kita apa nama lawan dengan dia untuk sama-sama juga bersaing dengan dia bagi galakkan semangat untuk kita dan yang kedua kata Rasulullah orang yang bersedekah yang dikurniakan harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia menggunakan hartanya tadi berbelanja, bersedekah siang dan malam pada orang lain. Orang macam ni juga kita kena dengki. Kalau dia boleh bersedekah, kenapa kita tak boleh bersedekah? Ah, ha, begitulah tuan-tuan, orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang pertamanya ialah orang yang membaca Al-Quran. Yang bangun tengah malam, dia baca Al-Quran, dia kira mulai, Alhamdulillah, orang macam ni adalah dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah kepada semua sahabat-sahabat yang telah pun hantar komen dan sebagainya Kasmah Rohani, Muhammad Hafiz, uh, other people are watching with you Alhamdulillah, Suhaini Ramli, Noor Afini Rahman, Mumamiya, Diana Muhammad, Nasib bin Mak Junid Nasib, Ghani Syahida, Rogayah daripada Johor Kak Gaya Lina punya semualah ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mumamia, adik beradik Muhammad Junaidi, Muhammad Azmi, Muhammad Ali Badrul Hisham, Suhaidah Sugiyu dari Singapura ya. Alhamdulillah. Fadli Mat juga bersama dengan kita Abdul Malik Yusof Rosiah Buyung Nur Hafiza, Chef Haji Yusof Farida Selamat juga bersama dengan kita dan seperti biasa kita juga menerima Uh, panggilan ataupun uh, apa nama soalan berdasarkan daripada WhatsApp uh, yang pertama soalan dia saya ada soalan mohon pencerahan daripada ustaz saya ada terjumpa wang dah lebih 10 tahun dahulu sampai sekarang saya masih simpan masa jumpa tu saya usaha cari tuannya berpesan kepada semua toki kedai di kawasan tersebut jika ada nampak orang cari duit hilang tolong bagi tahu ini nombor telefon dan saya tinggalkan nota Sesiapa ada hilang wang sila ke kedai Tokili Tolong bagi pencerahan Kalau dah dah begitu silakanlah ke pejabat agama Ke Baitul Mal Serahkanlah wang itu kepada Baitul Mal Lebih menenangkan jiwa kita Baik yang kedua Assalamualaikum Saya sertakan di sini soalan Dan balasan bagi lelaki yang pukul wanita lagi-lagi abang memukul adik perempuan serta suami memukul isteri. Ya, ya ini satu perbuatan yang dilarang ya, di dalam agama kita. Bukan setakat undang-undang, dia -undang, ya, larang agama lagi larang kalau kita buka dalam kitab pun tak boleh. Ya, tak boleh memukul isteri tanpa sebab adik-adik tambah-tambah lagi perempuan. Mereka lah yang melahirkan anak, anak kita, mereka lah yang mengembang biarkan zuriat tiba-tiba kita memukul mereka ini perbuatan yang dilarang di dalam agama kita. Baik, saya Fiza nak tanya kalau tengah malam kita terbangun mana satu yang kita nak buat dulu solat hajat, solat tahajud atau solat taubat? Ya, bila kita dah tidur malam, kita bangun, berwuduk, bersuci apa semua, maka buat solat solat tahajud yang paling afdal, okey? Yang mulakan dahulu lah. Solat mana-mana pun tak apa, taubat dulu pun boleh, hajat boleh tetapi tahajud kalau kita nak buat tu cantik sangat wa minnal laili fatahajjad bihi talak silakan ya tambah-tambah kalau kita ada lagi solat, solat. di qadakan kita kodokkan. baik saya nita daripada sabah mohon pencerahan ustaz Adakah saya berdosa kepada suami sekiranya saya menyebutkan semula sesuatu yang sudah saya kerjakan. Contohnya kerja rumah dengan niat nak bagi tahu dia bukan mau ataupun nak mohon bantuan bukan niat nak mengungkit. Ya sekadar nak bagi tahu apa yang kita dah buat. Ini niat bergantung pada niat kita. Ya kadang-kadang suami tak tahu apa yang kita buat. Dia ingat kita ni, kita pula dia ingat orang rumah ni hanya relax je di rumah tengok TV je. Ya ia ya, kadang dia tak nampak boleh bagi tahu tak jadi salah yang salahnya ialah tidak ikhlas eh yang salahnya mengungkit-mengungkit perbuatan yang kita buat tadi assalamualaikum ustaz saya Rabiah dari Singapura berdosa ke saya jika saya tak cari orang tua sebenar saya adakah itu dikira sebagai memutuskan silaturrahim maybe pada topik yang lain ustaz boleh bercakap pasal ini insyaallah jaga diri ustaz jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah jadi kalau kita ada usaha dan kita ada cara untuk mencari balik keluarga kita alangkah baiknya ya, supaya kita boleh menyambung silaturahim balik. Tapi kalau kita dah usaha, dah tak jumpa itu nak buat macam mana? Kalau ada usaha untuk boleh mencari, sekadar buat percarian supaya boleh menyambung itu adalah lebih disukai, lebih dicintai. Baik, balik kepada tajuk kita pada pada hari ini seperti biasa. Ya, kita teruskan lagi dengan huraian dia ya, tentang kelebihan membaca Al-Quran ini sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa allazi yaqra'ul al Quran wa huwa mahirun bihi ma'asafaratil kiramil barara wallazi yaqra'ul Quran wa yatatatta fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran bermula orang yang membaca Al-Quran dengan mahirnya memang lancar baca al Quran Maka mereka ini bersama dengan malaikat yang mulia-mulia Dan bermula pembaca Al-Quran Yang tergagap-gagap nak baca Tapi tetap nak baca juga Orang oh, ini dapat dua pahala ha, nampak Jadi kalau abang-abang di, di luar sana Yang rasa saya ni tak boleh nak baca Al-Quran Ustaz Saya baca ni tergagap-gagap malah Ustaz Terangkak-rangkak lah Baca Al-Quran saya pun Tak, tak tak ni Ustaz. Ha, kan? Ni macam cerita Piramli ni. Kalau tuan-tuan tengok cerita Piramli Ahmad tu. kan isteri dia cakap dekat Mastura Albuya, tu lah kan? Ha, dia cakap dekat Piramli ni abang ni baca macam kak-kak-kak kata dia dalam cerita apa nama Ahmad Albak? Bacaan Quran yang tergagap tak dia dapat dua pahala kerana apa pahala membaca dia dapat dan pahala bersungguh-sungguh untuk dia nak baca tu juga walaupun dia tak lancar maka orang yang sebegini akan dapat pahala dua kali ganda. Ha, dari sebab itu, kalau kita rasa bahawa kita ni tak lancar, tak apa, teruskan bacaan, sampailah kita lancar. Nanti bila kita baca lancar, kita mahir kita baca, Nabi sebut kita akan bersama dengan Ma'as Safaratil Kiramil Bararah. Bersama dengan para malaikat yang mulia-mulia subhanallah. Jadi lepas ni jadikan bacaan Al-Quran kita ini sebagai rutin kita, makanan kita dan sebagainya. Daripada Nasib bin Ma Junin Nasib. Dah tiga malam saya tengok FB Live ni seorang-seorang di tempat kerja. Isteri tak dapat tengok sebab sekarang dia di rumah. Alhamdulillah. Terima kasih. Fazli Maksyah. Ali Jawa is watching. Hassan Al-Basri. Ya, daripada Thailand ni. Hassan Al-Basri ni juga menonton uh, bersama dengan kita pada hari ni. Rohaiti Bacuk Umi Kalsum ita Zainak Zainab Junid, ha ini pun sedang menonton kita Aini Farida Saidin is watching kita juga alhamdulillah Roziah Yahya suara tak dengar ha tu tak tahulah kena cari jalan macam mana nak tolong Idayu Irham Iskandar juga sedang menonton bersama kita pada kali ini alhamdulillah Uh, Travis White, hi ustaz. With the situation now, will your products be made available online? Never had the joy ini dia. <laughs> Kata tak apa lain kali kita jumpa dengan dia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Siti Nabila Syekhazlan juga menonton, uh, Mawar Edi daripada Kota Baru juga, Siti Azliawati dari Kedah, uh, Nawiyah Musyhaida, Bunda Shi juga sedang menonton kita ni. Begitu juga dengan Robiah dan sebagainya. Terima kasih kepada tuan-tuan yang uh, terus bersama dengan saya pada malam ini kita teruskan golongan kedua golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala golongan kedua golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi yukhfiha min shimalihi min shimalihi min shimal shimal kiri golongan yang bersedekah wa rajulun tasaddaq bi yukhfiha min shimali orang yang bersedekah dengan tangan kanan dia tangan kiri tak nampak gambaran dia apa gambaran kepada orang yang bersedekah senyap-senyap ustaz boleh tak sedekah kita sedekah kecoh-kecoh kita sedekah bagi heboh-heboh orang boleh tak ada salah eh? ya allazina yunfiquna fis sarra wad dara okey boleh bersedekah waktu susah bersedekah waktu senang bersedekah dalam keadaan sir dalam keadaan i'lan fis wa alaniyah bersedekah dalam keadaan sembunyi-sembunyi ataupun bersedekah dalam keadaan terang-terang boleh tak salah kalau kita buat Facebook lagi, pergi sedekah sana, masuk sini sedekah. Sini tak salah sedekah, terang-terang. Tak salah. Tetapi kita baca lah hadis ni pula Nabi kata Sedekah yang disembunyikan Itu lagi baik Sedekah yang kita sorok Itu lagi baik Bukan saya kata sedekah riuh rendah tu jatuh haram pula Tak Boleh sedekah tunjuk ke orang Sikit-sikit udahlah Sebagai satu galakan Boleh sedekah buat baik pada orang Tunjuk pada orang Sikit-sikit udahlah ini tiap-tiap hari kita nunjuk pada dua orang itu dia jatuh lain pula bang Oi. Ya? Ha, Jadi memadailah Sebab kita bersedekah ni Bukan kita nak orang puji Kita nak Allah ambil sebagai satu amalan Nak dikira sebagai amalan yang boleh tolong kita dalam kubur Yang boleh tolong kita di alam akhirat Itu yang kita nak Kalau kita kita takut bila kita, kita tak masukkan dalam Facebook, tak masuk dalam internet yang kita sedekah ni, kita bimbang orang tak tahu. Ha ini ini yang zalak ni. Nanti orang tak tahu. Ha ini masalah pada kita ni. Seolah-olah kita ni bersedekah untuk nak bagi tahu pada orang ya apa-apa yang dibuat. Ya kita kita ingat satu, -satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya siapa-siapa yang ada sifat ini maka sempurna iman dia. Siapa dia orang yang sempurna imannya ialah wala yura'i bi syai'im min amalih. Siapa orang yang sempurna iman? Orang yang sempurna iman adalah orang yang tidak menunjuk amalannya kepada orang yang lain. Kalau kita boleh sampai pada satu tahap orang tak nampak apa yang kita bagi, sampailah kita mati baru orang tahu subhanallah. Rupanya yang duk sedekah pada kita tu orang tu dan orang tu pula dah meninggal sekarang. Baru tahu. Ha, ini dia tuan-tuan. Walaupun orang cerca kita, walaupun orang caci kita, orang kata kita ni kedekut lah, orang kata kita ni orang kaya tak hidup masin lah, orang kata kita ni tak pernah bantu orang lantak lah. Yang penting, kita buat untuk Allah. Yang penting kita buat itu supaya Allah yang membalasnya dan Allah akan tolong kita di hari kiamat. Bukanlah kita buat ini mengharap kita mengharapkan apa nama kata-kata yang baik daripada orang lain tak. Tetapi kalau tuan-tuan nak sedekah secara terang-terang silakan. Tak ada saya larang pun. Cuma saya sebut tadi yang paling bagusnya ialah kita bersedekah macam Nabi cakap, tangan kiri pun seolah-olah tak nampak apa yang kita sedekah dengan tangan kanan kita. Baik, soalan seterusnya daripada Husaini dari Brunei. Soalan saya, adakah mengikuti majlis ilmu melalui live macam di dalam TV, radio dan sebagainya sama ganjarannya dengan duduk berkumpul di dalam masjid? Ya, terima kasih Ustaz. Jadi dalam satu hadis Nabi saw, Nabi sebut Jadilah kamu orang yang mengajar, dapat pahala. Kalau kamu tak boleh jadi orang yang mengajar, jadilah kamu orang yang belajar. Kalau belajar pun tak boleh, maka jadilah kamu orang yang mendengar. Kalau mendengar pun tak boleh, jadilah kamu orang yang suka dengan majlis ilmu, belajar, mendengar dan suka. Jadi abang-abang yang duduk sekarang ni dalam live FB sekarang ni dalam FB live sekarang ni abang-abang duduk dalam kategori apa? Mengajar, tak juga belajar mungkin. Belajar tapi tak boleh nak buat soal jawab ustaz. Ha nampak macam mana kita ada WhatsApp sebab tu saya masukkan WhatsApp tadi. Mungkin kita masuk pada kategori yang ketiga. Apa dia? Iaitu golongan yang mendengar majlis ilmu. Walaupun dia tak boleh nak bertanya, ya timbal balik dua hala tapi dia mendengar dia tetap dapat pahala. Maknanya apa yang kita buat ni mudah-mudahan kita dapat ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma tak dapatlah sama pahala macam duduk di masjid. Duduk di masjid pahala i'tikaf dapat, duduk dalam masjid dapat pahala, pergi berjalan ke masjid dapat pahala, baca doa masuk dalam masjid dapat pahala. Jadi bersalam selepas habis kuliah pun dapat pahala. Jadi banyaklah daripada masjid. Jadi macam kami di Malaysia ni saudara Husaini masjid tak boleh buat kuliah sekarang. Jadi kita gantilah dengan pengajian-pengajian uh, dalam FB live macam ini. Macam Brunei tak apalah. Covid dia tak banyak kan. Baik ustaz. Assalamualaikum. Saya Umairah dari Kuantan. Apa hukum nikah tanpa wali bapa? Sedangkan bapak masih hidup tetap berdegil nak gunakan wali hakim sebagai wali ketika nikah. Bapak masih ada. Itu wali mujbir. Ya, kenapa nak, nak, nak nafikan apa nama wali bapak pula kalau itu bapak dia yang kandung melainkan ada sebab-sebab yang dibenarkan oleh syarak dan apa nama itu yang kena tentukan pihak mahkamah yang tentukan atau pejabat agama yang tentukan bahawa bapak dia itu adalah wali engkar ya wali yang tak layak menjadi wali yang barulah wali hakim digunakan jadi mungkin dalam hal ini kena ke pejabat agama serahkan pada pejabat agama bapa masih ada tanya kelayakan bapa ni boleh ataupun tidak dia menjadi bapa menjadi wali dan sebagainya kalau pihak mahkamah mengatakan bahawa seorang bapa tidak layak menjadi wali maka pada masa itu wali hakim dipakai tapi kalau bapa tu tidak ada salah apa-apa maka wali itu adalah bapa ya baik kemudian assalamualaikum ustaz saya Khairul dari Taiping sekarang saya solat atas kerusi sebab uzur boleh ke saya jadi imam untuk keluarga okey kalau adalah anak yang sehat Maka itulah yang paling afdal eh, Untuk abang jadi orang lain apa nama Anak abang jadi imam anak lelaki misalnya Tapi kalau dah tak ada nak buat macam mana ya, Bukan saya kata haram pula boleh tetapi kita cari ada tak yang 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 sihat sempurna kalau ada anak laki-laki kita yang sihat sempurna dah akhir balik boleh lah maka bolehlah dia menjadi imam kalau dia mumayyiz sekalipun boleh dah Ya, tapi kalau dah tak ada tinggal abang berdua sahaja dengan isteri abang maka harus pada masa itu. Baik. <coughs> Assalamualaikum Ustaz, saya Hamid dari JB. <coughs> Baik bertemu ya. Bagaimana untuk menghalang diri kita daripada tergolong dalam golongan munafik dan fasik? Ya, kadang-kadang kita tak perasan sesuatu tindakan yang kita buat membuatkan kita tergolong dalam golongan ini terlalu banyak di dalam hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam tentang munafik malah di dalam al-Quran juzuk yang ke-28 kalau abang senang buka juzuk yang ke-28 surah al-hasyar surah al-mujadalah ya surah al-mumtahanah ini semuanya daripada juzuk yang ke-28 dalam Juzuk yang ke-28 ni Banyak cerita tentang orang-orang munafik Ciri-ciri orang yang munafik Yang kita baca dalam, dalam hadis Nabi tu berbohong Bila bercakap, berjanji, dia mungkin Bila diberikan amanah, dia khianat Maka orang ini adalah orang munafik Banyak lagi lah orang munafik Ciri-cirinya bila bergaduh lebih-lebih pula Over-over lah pula kalau bergaduh Itu tanda-tanda munafik Jadi saya minta pada abang tolong kaji dalam surah dalam al-Quran juzuk yang ke-28 menceritakan banyak tentang orang-orang yang munafik yang disebut oleh Allah di dalam juzuk yang ke-28 dan juga abang boleh buka di dalam apa nama hadis-hadis menceritakan tentang ciri-ciri orang yang munafik. Jadi salah satu ciri orang munafik ialah bila dia nak bangun solat dia bangun dalam keadaan malas ha, wahum kusala nak bangun solat tu dalam keadaan malas tu ciri paling mudah bagaimana kita nak mengenali orang-orang yang munafik kalau abang-abang kakak-kakak -abang, sana kalau saya sekalipun asal ha, masuk waktu malah je nak semayang pun ha, itu kita bimbang kita ni termasuk di dalam orang yang munafik Assalamualaikum Ustaz saya Alif saya ingin bertanya apakah hukum berkapal kerana sekarang ramai golongan remaja sekarang yang terjebak dengan berkapal-kapal jadi tengok jangan melakukan perbuatan yang dilarang di dalam agama jaga tangan jaga batas jaga hati jaga segala-galanya jaga mata jaga buat nak couple-couple tapi jangan duduk dating wah pokok pula dating tengok bayang semua Duduk beromen sana beromen sini yang ni yang kita tak nak ya daripada duduk dating macam tu baik nikah nikah nak romen dengan, dengan kau orang ha, pergilah dating kau orang Ya, jadi nak nak kapal-kapal lah ni naik motor melekat dua-dua orang duk laraga motor ni bahal. Ya ini yang kita tak nak ni. Ya ni yang kita jatuh pada haram, ya. Buat macam-macam benda yang dilarang dalam agama kita. Yang ni ingat. Jangan sampai melakukan perbuatan-perbuatan yang haram di dalam kapal-kapal tadi. Rabiah Muhammad Ishaq Alhamdulillah Singapura sangat clear gambar penjelas admin thank you admin good job Munirah Mustafa juga menonton kita Rosmawati Hazlina Abdullah Abdullah Zawiya Hairi Hazri dari Kelantan juga bersama dengan kita Rogayah, Rogaya Amu Amboi Nordin Ahmad lah pula <tik> Nordin Ahmad cinta Allah kelak akan ke syurga sedap berbenar suara ustaz ialah Syirah Firka nama dia Syirah Firka Uh, alhamdulillah Ustaz, lama tak dengar Ustaz menyanyi Anis Adia, biasa tengok kalau dah jodoh je Assalamualaikum Ustaz, Lumut Kelia Anugerah Band Boy Muhammad Abdul Hadi is watching Lama tak dengar lagu ini daripada Abdul Muiz Muhammad Daniel Ustaz nyanyi sama dengan penyanyinya Bestnya suara Ustaz Hai, Macam nak suruh nyanyi lagi je Siti Sidi CD Love Ustaz macam mana saya nak beli bam Ustaz tu ya Masya Allah Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Yang ketiga Orang yang berjihad pada jalan Allah Dan apabila dia berjihad di jalan Allah bersama dengan sahabat dia Seorang sahabat dia terbunuh Dan dia teruskan perjuangan dia Walaupun kawan dia telah maka dia tetap meneruskan perjuangan orang sebegini adalah orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah tuan-tuan, hari ini kita bukan setakat berjihad. Ya, jihad yang paling besar ialah jihad melawan hawa nafsu kita. Ya, kalau kita tengok kawan kita dah kalah dengan hawa nafsu, kita lawan. Jangan kita turut sama kalah dengan dia ya sama-sama berubah nak jadi hijrah ya bila ditanya apakah hijrah yang paling baik hijrah yang paling baik ialah hijrah dengan meninggalkan barang yang dimurkai oleh Allah meninggalkan benda yang dimurkai oleh Allah itu adalah hijrah paling baik dan bila kita faham apakah jihad yang paling besar jihad yang paling besar ialah jihad melawan hawa nafsu kalau kita sama-sama berhijrah dengan kawan-kawan kita sama-sama kita berjihad nak melawan hawa nafsu. Tetapi kita melihat sahabat-sahabat kita telah tenggelam di pertengahan jalan. Telah tewas di pertengahan jalan. Kita tidak berhenti. Kita tidak stop di situ. Kita meneruskan perjuangan kita. Maka kita termasuk di dalam golongan yang dicintai oleh Allah SWT. Sedang pendengar, sedang penonton mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi marilah kita mencari cinta daripada Allah. Bagilah kita, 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 kita ya, bukan saya nak larang tuan-tuan mencari cinta manusia pula, carilah cinta manusia. Tak salah. Tetapi kekasih kita yang sebenarnya Allah Subhanahu wa taala. Kita serahkan pada Dia. Apa yang Allah bagi tu baiklah pada kita. Apa yang Allah tak bagi pada kita tu baiklah. Jangan kita duk minta apa yang kita minta ni mesti Tuhan kena bagi. Tak. Allah Maha baik dan dia Maha mengetahui. Mungkin apa yang dia tak bagi pada kita tu itulah yang terbaik pada kita. Walaupun pada hakikat dia kita minta tapi Allah dia Maha tahu. Dia tak bagi tu sebab sebab itu sesuai atau tak sesuai dialah yang maha mengetahui kepadamu kekasih aku serahkan jiwa dan raga jual segalanya ah ha, dengar tu segala-galanya kepadamu kekasih aku serahkan kerana ku tahu kau lebih mengerti Allah lebih mengerti di dalam setiap sesuatu Baik kita teruskan lagi dalam dengan soalan-soalan whatsapp ni tuan-tuan Saya ada satu soalan Bekas isteri selalu mempertikaikan tanggungjawab saya terhadap anak Sedangkan nafkah anak telah saya tunaikan Selain itu bekas isteri saya telah pun berkahwin Apakah lagi tanggungjawab saya terhadap anak-anak saya? Baik, jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Jadi abang tadi dah bercerai dengan isteri dia Jadi kalau mahkamah kata kena bayar nafkah Suami tadi membayar mengikut yang diserahkan Diperintahkan oleh mahkamah, selesailah Yang kedua, dalam seminggu berapa kali boleh berjumpa dengan anak-anak dia Ikut peraturan tadi, selesailah Jadi yang lain tu tanggungjawab siapa yang paling banyak lah Ha, dia nak bercerai sangat kan ha, Jadi tanggungjawab isteri lah Dia nak ambil isteri dia, dia, nak ambil anak dia berdidik lah Mengikut apa yang telah Dia ha, Tetapi seorang bapak tadi Boleh lagi memberi nasihat Kepada anak-anak dia memberi tunjuk ajar kepada anak dia mungkin tak boleh jumpa seminggu dalam dua kali dia boleh jumpa mungkin boleh telefon mungkin boleh Skype mungkin boleh bercakap dan sebagainya teruskan nasihat sebagai seorang bapa walaupun budak tu dah dewasa mungkin dah besar dah baik ustaz saya N nak tanya boleh ke seorang wanita duduk sendirian di dalam rumah mengaji Quran tanpa memakai tudung harus dah tak ada orang harus Salam daripada Kurau Stone. Nah, ini batu kurau ni. Adakah terdapat perbezaan solat tarawih di rumah dan di masjid? Perbezaan dia di masjid kita buat berjemaah. di rumah mungkin seorang. Tapi kalau kita ada keluarga, kita boleh buat semayang berjemaah tarawih di rumah juga. Tak jadi masalah. Semayang tarawih di rumah seorang pun boleh. Tak jadi masalah. Nah? cuma kita mungkinlah tak buat macam selawat-selawat ke apa Kalau nak buat pun silakan ya? Terpulang lah sama saja Mungkin ramai lah Di masjid kita buat ramai Di situ lebihnya pahala sah Pahala jemaah yang ramai Baik salam saya Azro Ustaz senatuannya satu soalan Saya berjanji pada mak saya nak bawa Dia menunaikan haji pada masa akan datang memandangkan keuangan belum cukup tapi ustaz sekiranya hajat saya tidak kesampaian adakah saya berjanji kepada berdosa berjanji pada ibu insyaallah fa azam azamta fatawakkal ala Allah bila kita dah berazam serahkan pada Allah usaha elok-elok kerja elok-elok akan sampailah rezeki itu nah kalau tak mampu juga nak buat macam mana kan tapi insyaallah setiap benda yang baik pasti Allah tolong uh, Assalamualaikum Ustaz Saya Ashwi dari Alustar Apakah dosa orang yang melakukan sihir santau akan diampunkan Allah selagi orang yang disihirnya tidak memaafkannya kalau dia dah jumpa orang yang dia sihirkan dia minta maaf dia minta ampun orang tu tak ampunkan tak apalah serahkanlah dia kepada Allah yang penting kita dah minta maaf ya kita minta ampun pada dia dan taubat kepada Allah kita serahkan taubat kita pada Allah kalau dia tidak memaafkan kita kita doa lah mudah-mudahan lembut hati dia untuk memaafkan kita. Dan juga kita mohon kepada Allah mudah-mudahan. Allah mengampunkan kita. Sebab kita dah jumpa dia, dah minta maaf. Dia tak nak maafkan kita, kita nak buat macam mana. Jadi kita minta pada Allah supaya kita tetap diampunkan. Dan yang kedua kita minta kepada orang tadi. Diberikan kelembutan hati untuk memaafkan kita. Dan kepada orang yang diminta maaf tadi Alangkah mulianya kita Kalau kita memaafkan dia Sebab Allah sebut dalam Al-Quran Manusia yang bertakwa Manusia yang baik ialah Wal'afina anin nas Manusia yang memaafkan manusia yang lain Kita yang memaafkan kesalahan orang lain Maka kita termasuk di dalam Orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Uh, Nur Ain baru dapat dengar ustaz nyanyi Terhibur ustaz Sedap suara ustaz nyanyi Puzi Air sunam uh, Makmah best suara ustaz Izarah Saifullah Ustaz buatlah album Kompom <guluh> tak laku Kalau buat album tu kompom tak laku lah uh, Izarah daripada Nur Azah Hasnah Terima kasih dapat ilmu Rubaiyah Hujang Hari ini nampak ustaz macam kurus Kurus yang malam pagi petang buka peti ais, buka peti ais sajalah. Timbang pun aduh dah berapa puluh kilo dah sekarang ni. Ah Ujang, semoga Allah memberi kesihatan yang baik pada ustaz. Alhamdulillah insya-Allah. Fauzia Zia Cemo, Mesra Clear ustaz. Alhamdulillah. Noriza Abu Bakar Alhamdulillah Cuaca cantik Suara pun cantik Orang je tak cantikkan Berselerak muka ni Alhamdulillah ustaz terima kasih Maria guru tajwid saya ni alhamdulillah ambil berkat ajaran Datuk dapat pertingkatkan bacaan Quran daripada Rusnah Abu Bakar. Alhamdulillah suara Quran bawa rahmat pada kita kasmah rohani Femi Mimi juga is watching Nur Haida Adam ustaz macam mana nak beli produk-produk ustaz tu. Ha ni dia tuan-tuan, ni nama dia Habatus Sauda, yang ni namanya madu lebah, yang ni namanya zafran dan ni namanya jus durian Belanda yang selalu orang tanya pada saya. Alhamdulillah saya sekarang bacaan gula saya 5 5.6 5 4.6 jadi inilah amalan saya setiap hari air zafran madu apa nama jus belanda dan apa nama habatu sauda jadi tuan-tuan yang mana nak beli produk bam ke apa yang ada di belakang saya ni insya insyaallah seperti biasa tuan-tuan boleh hubungi nombor telefon ini 019-499-7784 019-499-7784 dan telefon Abang Cik 019-599-0991 Sekali lagi saya ulang 019-599-0991 Satu Ustaz Hassan Dan seorang lagi ialah Abang Cik Ini tuan-tuan boleh dapatkan produk-produk ini Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah uh, Haziq lain macam pula bila tengok ustaz tak pakai spek. Ha, sekarang saya pakai spek. <laughs> kan? Sekarang saya pakai spek. Macam lain macam dah kan. Ha, begitu juga dengan ha, Fatimah Ahmad sebab dengan ustaz menyanyi. Ado Fatimah Razak macam nama penyanyi lah pula kan Fatimah Razak. Uh, Ros Assalamualaikum Ustaz Kat belakang tu ada serbuk hab batu saudak ke Nak order boleh PKP ni tak tahu nak beli kat mana Ini adalah biji dia yang serbuk pun ada yang apa nama minyak abatu sauda pun ada uh, aizam zura daripada alu gajah terima kasih alhamdulillah rusnah ubaka dari ulu kinta juga clear uh, riman ustaz dah tak pakai spek lagi ke saya rasa saya dah tak pakai spek dah sekarang. pakai jadi kelabu pula kalau tak pakai lagi terang lagi lagi suka saya tak pakai spek sekarang ni baik Ustaz, kalau kita baca Quran tak reti makna, tak apa ke? Dapat pahala juga. Tapi kalau kita mentadabur dengan makna kita baca, kita faham lagi bagus. Nah, lagi sampai ke jiwa kita. Jadi kalau ada terjemahan di sebelah dia. Syahrul Sahar is watching with you. Thank you Syahrul Sahar eh uh, mujur hampir lewat meraban mencari FB live hari ini dapat juga akhirnya tahniah daripada stamina miss zaitun ibrahim 2000 viewer alhamdulillah kebelala permata nazuha qalisha dari alusta juga menonton kita uh, tak ada suara lah ustaz nampak muka dan gerak-geri saja Allah minta maaflah saya daripada roa ali Aa, terbaik daripada Annu dari Jitra Kedah, Kuala Kurau, Amirul Mukminin, Latifa Idris dari uh, Manjung, juga Pasir Gudang, Mira Idora, Chowan, Kajang, lain, Bebo, ustaz, oh, ya, tak dapat senulihnya, okey alhamdulillah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Aa, ada satu soalan lagi Muhammad Azmi bin Muhammad Ali, ustaz, kenapa bila mengaji? Bila tengok maknanya timbul rasa sebab pada ayat-ayat yang tertentu. Allahu Akbar. Ha, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Jadi itulah yang kita nak. Ya, bila dibacakan ayat-ayat Allah bertambah iman dia. Ya, bila dengar saja ayat-ayat Allah ni. Ya Allah naik iman dia. Mudah-mudahan saudara Muhammad Azmi ni dapat. Ini yang kita nak ada setengah orang baca Quran dengar ayat Quran buat bodoh ya. buat tak kisah ya. Ha kita nak orang baca Quran tu uh, istami'u wa ansitu ya dia dengar dan dia menghayati mudah-mudahan sampai kepada dia. Naznin Muhammad Nur dari Singapura, terima kasih ustaz. Itasha betul biarlah Quran jadi teman rapat kita. Uh, Surianti Yahya, dua jenis Uh, yang perlu kita jelas yang pertama orang yang baca Quran siang dan malam dan yang kedua orang yang sedekah siang dan malam kepada orang lain terima kasih uh, Iran uh, Ireland Noris uh, Lawa Saidbun Ustaz kan saya tekad selagi mana tak habis lagi PKP ni selagi itulah saya simpan Saidbun ni biar nampak selera sikit kan okey Linda Muhammad, Datuk nak beli produk Datuk dekat mana? Ha, dekat nombor telefon yang saya dah war-warkan tadi insyaAllah. Ha, sebelum berakhir ni kita akan sebutkan lagi nombor telefonnya. Ha, kemudian ha, Hisham, Assalam Ustaz, Ketam ada lagi ke? <tuh -tuh, terima kasih. Sedara Badrul daripada Pulau Pangkor. Ya, ketam dah habis. Orang Pulau Pangkor boleh hantar. Ya, Kelana Jaya is clear Alhamdulillah, terima kasih Line clear daripada Seremban, Siti Mariam okay. Uh, Haziq Sadali Macam mana nak buat soalan, whatsapp soalan Bagi tuan-tuan yang nak buat whatsapp soalan ini Tuan-tuan boleh uh, hubungi whatsapp soalan ini Dengan telefon uh, menggunakan talian uh, Saya pun dah lupa nombor pula tuan-tuan uh, 019 019 6469554 bagi yang nak WhatsApp 0196469554 insyaallah uh, insyaallah kita akan terus bersiaran lagi pada jam 9.10 a uh, menit malam setiap malam insyaallah kita akan buat anwasidik konsisten itu penting uh, walaupun sedikit membaca al-Quran sedekah dan lain-lain kita teruskan insyaallah Lekir daripada Muhammad Rizwan Abdul Rashid Lekir clear Malam semalam tak clear Hari ni dah clear Semalam wujud hujan Tajuk apa hari ni YB Datuk Kazim Tak ada internet Malam ni tiga orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ya, ta'ala Sedap suara ustaz menyanyi ni Ira Khalijah is watching Terima kasih Ramlah Ismail Dan ramai lagi yang tak dapat saya sebutkan di sini Insyaallah mudah-mudahan program kita ini akan berterusan dan tuan-tuan boleh hantar dalam komen-komen ini apa tajuk yang nak dibincangkan sebab kita setiap malam kita akan buat jadi saya membuka pada tuan-tuan untuk cadangan jika nak berikan tajuk dan sebagainya cuma pada malam besok kita ada permintaan khas daripada karya Bistari mereka minta saya ulaskan tentang satu persoalan. Besar sangat ke masalah yang kamu hadapi ha, Jadi pada malam besok 9-10 minit malam Kita akan mengulas satu tajuk Besar sangat ke masalah awak tu ha, ya, Sebab Masing-masing ada masalah Saya pun ada masalah Adakah masalah saya besar ha, Mungkin tuan-tuan yang ada ikut program FB kita ni dah tahu dah Saya masalah saya ni berpuluh hari tak boleh tidur Tahun lepas berapa lama saya tak boleh tidur Setahun 6 bulan datang balik Besar sangat ke masalah tak boleh tidur ni ha, Yang ni lah yang akan saya kupas pada malam besok Jadi kalau tuan-tuan senang InsyaAllah pada malam besok Kita akan merungkai Macam mana kita nak berhadapan Dengan masalah-masalah yang kita hadapi Jadi bagi tuan-tuan yang nak tolong sekolah saya Pusat Pendidikan Al-Barakah Tuan-tuan boleh dapatkan produk-produk di belakang saya ni Depan saya ni yang saya makan untuk rawatan penyakit saya ni Dengan menghubungi nombor telefon Ustaz Hassan 019-499-7784 Untuk tempahan dan penghantaran barang Terima kasih kerana setia bersama dengan saya Kita jumpa malam besok 9.10 malam Tajuk dia apa? besar sangat ke masalah tu. Jangan lupa kita jumpa malam besok. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi khus illa amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.